Hello guys, hari ni kita akan buat sambal udang cara aku. Recipe ni macam shortcut sikit lah sebab aku pun baru balik kampung. Tak ada ambil shopping lagi, so aku pakai je menetang pun ada kat lapang. So expect ada kurang bahan-bahan lah, okay je kita mula. First, aku akan kopek bawang. Kalau dengar macam lucah sangat kat beberapa negeri, aku masukkan kupas. Potong dah bagi kecil-kecil sikit sebab kita nak masukkan dalam blender. Tapi batang serai ni kita tak masuk sekali dalam blender, jangan risau. Kalau pun masuk sekali dalam blender, dia jadi macam halia, dia jadi bulu-bulu tu. Kalau pun teruk larnam tak apa, dia bukan tak boleh, dia pelik. Next, kita perlukan cabai kering. Tapi aku basuh je lah, aku tak rebuih. Sebab kalau rebuih dia jadi macam tak apa pedas sangat, so tak syok. Of course lah, kalau apa jenis tak bukan pedas, just tambahkan bawang dan kurangkan cabai. Tambahkan ayam, bagi cukup-cukup blender tu jalan je lah. Ayam letak berhuta. Lepas tu orang kata kalau apa nak cabai ni jadi lagi halui, apa letak sedikit minyak. Tapi aku tak apa minat cara tu sebab kalau apa tambah minyak, minyak tu akan emulsify dengan ayam. So warna cabai tu dia tak apa merah lah, dia akan jadi macam orange-orange sikit. Aku tak apa minat, memang tak minat. Tapi kalau apa masak dengan lemak sikit, dia akan jadi merah balik juga. Kesimpulannya boleh lah pakai petua tu. Tapi nak buat apa kalau kita nak tauk minyak banyak tak? Nak masak sambal memang kena tauk minyak banyak. Tak ada istilah minyak sikit. Berarti tak sedap. Konsep dia macam bergoreng ikan lah. Lepas bergoreng ikan takkan nak teguk minyak-minyak sekali, tak ada kan. Macam juga sambal ni, ampun letak minyak banyak-banyak tu untuk masak sambal dia saja. Lepas dah habis masak, berbuang lah minyak tu, senang. Goreng sikit kita punya serai dan masukkan kita punya sambal gini. Ini cabai blender. Tak lebih kurang. Dia bukan apa sebab tu biasa sebut. Yalah, siapa je nak giling cabai zaman-zaman moden ni? Nak tumbuk cabai belacan pakai seorang batu lah kan lah. Tahu-tahu budak-budak lah ni batu giling cabai tu pun tak tahu. Tapi tak apalah, zaman moden kita faham. Yalah, kalau aku pun tiap kali nak masak kena bakar kena api, memang aku surrender awal lah. Tiap-tiap hari aku makan luang. Untuk bagi sambal ni cepat pecah minyak, ampa kena letak ayam. Bagi sambal tu kering, lepas tu letak ayam sekali lagi. Ulanglah 3-4 kali sampai dia pecah minyak. Sementara tu, kita rebuih lah ketupat. Ketupat ni aku buat balik daripada kampung. Mak aku buat, cuma dia dah rebuih sikit, lepas tu dia letak dalam freezer. Ni kenapa tanya resipi nak buat ketupat palai, memang aku surrender lah sebab aku tak erti. Pak nak masak pulut tu tak apa, pro dah. Main tak nak lipat-lipat ni lah, tak erti. Periuk nasi ni pun satu. Perangai. Aku tak tahulah dia nak beli kuih pol lah ni sebab dia tak dalam sangat. Aku susu pun ni tak muat juga. Aku tahu pilah layak tu. Orang tua-tua kata kalau nak rebuih ketupat apa kena rebuih sampai ayam dah kering. So kalau nak rebuih dalam periuk nasi ni, apa jangan letak banyak sangat ayam lah. Takut jadi bubuk ketupat. Dan aku tak mau fikir lah pasal ketupat ni, hangat aku. Next, kita perasakan sambal kita dengan 3 sudu gula. Tapi kalau orang tak suka manis sangat, 2 sudu. Kalau orang tak suka manis, tak payah letak lah. Lepas tu letak belacan dengan asam. Actually kena pakai asam keping, tapi aku tak ingat aku letak dekat mana. Hari tu aku rasa sebelum aku beli kampung tu, aku benar-benar beli. Tapi itulah, dia memang suka matches bunyi bila kita nak cari. Masak sikit sambal tu, lepas tu penting untuk kita rasa. Kecuali lah kalau orang dah pro level mak-mak tuk-tuk, tak payah rasa tak apa. Tapi kalau gaya macam aku ni, memang kena tambah garam dengan sos siram. Kalau orang nak letak lauk dalam apa punya sambal, apa kena masinkan sikit lah sambal tu. Tapi kalau jenis seafood ni jangan masin sangat lah sebab seafood ni pun dah masin-masin manis sikit. Untuk resipi ni aku pakai udang retas dalam RM10 tu aku abang kat abang tu. Tapi lah ni masa aku buat video memang lah RM10. Main 5-6 tahun ni, 50. Selain daripada mati, inflasi pun tetap akan jadi yang patut halang. Harga-harga barang ni memang dia akan wajib naik lah, takkan turun. Ya apa boleh percaya ahli politik kata nak turunkan harga barang tu pasal apa? Mereka boleh bagi subsidi je harga barang takkan turun. Duit subsidi tu pun duit apa? Pokoknya jangan percaya orang bulat-bulat. Aku abang kat abang ni pun abang jangan percaya. Tahu betul tahu dak-dak ni. Dan segala benda kat internet ni lah hampa jangan percaya bulat-bulat. Kecuali lah Facebook ataupun benda-benda yang hampa share lah WhatsApp tu. Ha, tu kena percaya. Hak tu memang tak pernah orang tipu lah, betul ya semua. Sumber-sumber pun hampa boleh tahu parit sebab memang betul dah hampa baca tu. Macam aku baca dalam Facebook tu, dia kata sambal udang ni dia boleh mencegah kanser dan boleh menurunkan berat badan. Nah, memang aku masak sambal udang tiap hari ya. So please lah percaya, dia memang tak tipu.